Saya diuji buang kerja, sekarang berniaga. Tapi pendapatan tak seberapa. Nafkah anak, isteri bulan-bulan kadang tak cukup. Terpaksa pinjam duit kawan, keluarga nak bayar, sewa rumah kereta. Isteri saya mengatakan hasrat nak bantu, nak berniaga kosmetik di TikTok. Kena buatlah tutorial pakai make up. Skincare tunjuk muka di public, apakah hukum? Jangan tunjuk gitu. Dia tak mesti. Sebab tu orang buat patung. Jangan ada orang buat pakai baju patung. Nak, dah jawab tiga dia jual. Patung tu kalau kita nak peragui pakai baju, bola kedai. Jadi tak payahlah orang hidup pakai congok kaju gitu. Bang, aku patung. Nak, jadi kalau mu nak tunjuk kosmetik, tak mesti muka mu. Faham tak lagi? Allah beri kita akal. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Membuat sesuatu kerana ada ketakutan pada Allah, takwa pada Allah, Allah beri kemudahan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akan rezeki pula yang kamu tak suka dapat. Pendapatan yang lumayan nanti. Nah, terus ikut-ikut dengan orang. Banyak orang ni kosmetik kita lugar tengok. Ni untuk jelek-jelek dalam TikTok. Jelek tunjuk nak tunjuk lipstick. Bang, nak tunjuk lipstick, nak tunjuk blusher, nak tunjuk eyeshadow, nak tunjuk cicu. Bang. Dan kan benda-benda itu benda yang menarik perhatian lelaki. Nah, kan kita kan orang muslimat, muslimat ini dia lain daripada yang jahiliah, yang kafir. Kan kita kan muslimat. Nah, zalika adna ayyurafna. Yang demikian itu taat berpakaian dan berhias mengikut syariat Islam menjadikan perempuan itu dapat dibezakan daripada perempuan-perempuan kafir dan yang jahiliah. Bukan, jangan lebih-lebih.